ฮะนั่นสิหาเบี้ยฮะเก๋เตาะรู้แต่บ่ซิมแปนรู้สมูซิมแปนรู้Lombo ADB Yang hang pun muis pi cari kayu. Tidak ambil lah kayu matador lupa. Tunggu bagi dia lock balik ujung. Tarik bagi sedap sikit cik. Sak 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 tarik. Haa macam tu. Cun tarik. Macam kecil buat tu mbak, dia tarik tak bunyi. Sap, sap, haa. Macam tu bocun. Okay, tarik, gerak. Tarik, gerak.